Terima kasih Suhaimi di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam negaraku satu Malaysia. Pembangunan Leburaya Pambornia bukan sahaja menjadi perangsang kepada usaha pembangunan di Sabah dan Sarawak, malah merupakan perubahan besar untuk kedua-dua negeri membangunkan kawasan luar bandar. Ketua Menteri Sarawak, Datuk Amar Abang Johari Tun Openg berkata dengan adanya jaringan jalan raya yang baik antara Sabah dan Sarawak akan membolehkan kedua-dua negeri untuk merangsang aktiviti ekonomi selain merapatkan hubungan sedia ada Selain itu, persamaan budaya, agama dan sosial merupakan antara faktor utama kedua-dua negeri ini dapat membangun dengan bersama berasaskan kekuatan ekonomi masing-masing. Datuk Abang Johari berkata demikian ketika berucap pada majlis jamuan makan malam di kota Kinabalu. Terut hadir Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dan timbalannya Tan Sri Joseph Pairin Kitingan serta beberapa anggota Kabinet Negeri. Dato' Abang Johari juga amat kagum dengan pembangunan pesat di Sabah yang begitu pantas dan jelas bertukar wajah di bawah kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Musa Aman dan barisan anggota Kabinet Negeri. Tambahnya kedua-dua negeri ini juga amat bertuah kerana Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang amat prihatin dengan kehendak rakyat walaupun ada perbezaan dasar antara Sabah dan Sarawak dengan semenanjung Malaysia. Tambahnya Sarawak juga amat berterima kasih kepada kerajaan persekutuan atas pembinaan empangan hidrobakun yang kini menjadi milik kerajaan negeri Sarawak setelah membelinya daripada kerajaan persekutuan. Katanya kestabilan politik, kekuatan ekonomi di Sabah juga akan memberi manfaat kepada Sarawak dan negara secara keseluruhannya. Para kontraktor Bumi Putra diingatkan agar tidak mengamalkan konsep Alibaba demi keuntungan cepat dan mudah dengan memberikan projek kepada orang lain. Dengan kesungguhan peniaga dan kelulusan kerajaan, kontraktor Bumi Putra sepatutnya menghargai pemberian lesen perniagaan berkenaan dengan melaksanakan sendiri segala projek yang diberikan. Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datuk Hamisah Samad berkata, dewasa ini, ramai golongan muda telah menyertai pelbagai kursus dan melibatkan diri untuk meneroka dunia perniagaan sebagai kontraktor. Namun mereka perlu menimba pengalaman bekerja keras dan melaksanakan sendiri segala projek yang diberikan agar mereka merasai pengalaman sebenar bagaimana melaksanakan sesuatu projek terutama dalam hal kualiti kerja, pengurusan, kos, integriti dan hubungan dengan masyarakat setempat beliau berucap merasmikan penutupan kursus asas keuangan perniagaan kontraktor di Tawau. Menurut Datuk Hamisa, tahun lalu sahaja, sebanyak 1,700 pemohon sijil status Bumi Putra telah diterima kementeriannya selain telah melaksanakan 35 buah kursus di 18 buah daerah di Sabah. Ibu bapa dan guru perlu menjalin kerjasama padu dalam setiap pelaksanaan program demi memastikan aktiviti berkaitan sekolah berjalan dengan lancar. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datu Seri Panglima Dr. Saleh Tun Said Keruak berharap kerjasama itu juga mampu memperkasakan lagi hubungan warga pendidik dengan ibu bapa dalam usaha meningkatkan tahap kecemerlangan pendidikan anak-anak. Beliau berucap demikian sempena mesyuarat agung Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan Sembirai Kota Blud 2017 di Kota Blud. Beliau diwakili setiausaha politiknya Datu Baharul Sawi. Menurutnya, aspek pendidikan adalah amat penting kerana ia mampu mencorakkan masa depan yang cemerlang sekaligus menyumbang kepada keharmonian dan kesejahteraan negara akan datang. Namun, pada masa sama katanya, integriti untuk mencintai tanah air juga perlu diterapkan kepada murid-murid agar nilai keamanan negara dapat dihayati dan terus dipelihara. Dalam majlis ini, beliau turut menyampaikan sumbangan buku untuk murid tahun 6 sebagai persiapan menghadapi ujian penilaian sekolah rendah UPSR tahun ini. Pasukan rugby kebangsaan tujuh pasukan menyasarkan kemaraan hingga ke peringkat suku akhir pada kejohanan rugby Borneo 7 antara kelab antarabangsa kali ke-15 yang bakal berlangsung di Padang Eagles Rugby Club ERC di Bandar Utama IGM Sandakan. Jurulatih Rabi Kebangsaan Tujuh Sepasukan Muhammad Saizul Hafifi Muhammad Nor berkata, ini merupakan penyertaan pertama pasukan itu dalam kejohanan yang akan berlangsung selama dua hari bermula esok. Katanya penyertaan pasukan itu juga merupakan fasa perlawanan sebelum menyambung cabaran negara ke Sukan Si di Kuala Lumpur Ogos ini. Persiapan untuk kejohanan ini, uh, kita, untuk kejohanan ini kita dah bermula daripada uh, dalam tiga minggu lepas untuk kejohanan ini. Ha, tapi untuk sukan sih kita dah bermula lama dah dalam tahun lepas jadi kita mensasarkan untuk kejohanan Borneo 7 ni kita akan dapat a uh, beraksi di pentas suku akhir dan kalau kita berjaya ke, ke peringkat tersebut kita akan cubalah uh, untuk untuk mencapai prestasi yang lebih baik insyaallah kalau kita, kalau ada kita akan cubalah mungkin lebih lagi Beliau bercakap kepada RTM semasa sesi latihan di padang sekolah menengah kebangsaan SMK Sandakan 2 di Sandakan. Katanya penyertaan pasukan kebangsaan ke kejohanan kali ini disebabkan ia turut disertai banyak pasukan antarabangsa kemudahan padang yang baik selain sebagai pendedahan kepada pemain-pemain Malaysia. Saya rasa kami dah cukup bersedia dah sebab uh, kami telah training uh, start dari bulan 11 lagi tahun lepas sampai lah sekarang ni. Jadi uh, saya rasa combination tu sudah cukup cukup bagus lah. Dalam kejohanan kali ini Malaysia diundi dalam kumpulan B bersama Hong Kong, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Sabah Eagles dan Alabang Eagles dari Filipina. Manakala kumpulan A pula dibarisi pasukan New Zealand, Borneo Eagle, Sri Lanka, Tribe 7 dari Australia, Singapura dan pasukan Cobra dari Malaysia. Kejohanan kali ini juga disertai pasukan wanita iaitu dari Thailand, Sri Lanka, Sabah Eagle, Korea, Singapura, Malaysia dan Eagles RFC Filipina. Sekian berita dari Sabah petang ini teruskan dengan Suhaimi di Angkasa Puri silakan.